down. Yo guys, and welcome to my new video. Dalam masa satu dekad ni lah kan, teknologi apa yang buatkan korang rasa excited gila bila cakap pasal smartphone? It's no other than foldable phones. Betul tak? Bila korang tengok, bila korang dengar orang pakai je, mestilah rasa macam nak pegang, and rasa pelik lah at the same time. Tapi kalau korang nak tahu, teknologi ni bukanlah baru dalam orang kata smartphone. Sebab kalau kita tengok dah 3 tahun lebih dah, teknologi foldable phone tu ataupun foldable screen ada dan dijual macam biasa je dekat pasaran. Tapi ada catch dia. Korang kena poket tebal. Betul tak? Okay, dekat tangan aku ni actually ada dua, Samsung Galaxy Z Flip 3 and Samsung Galaxy Z Fold 3. And dua-dua ni, telefon ni aku boleh kata korang dah tak perlu nak risau nak beli and at the same time pakai, sebab dia boleh bagi pengalaman yang sama and lebih daripada telefon yang korang beli dekat luar sana ataupun basic punya screen. Apa buktinya, Fazli? Dulu yang kata screen foldable phones tak boleh nak pakai lama, sekarang dah ada teknologi kaca yang boleh lipat. And dulu juga orang kata foldable screen cepat calap dan orang takut nak pakai. Dan akhirnya kali ni Samsung dah cipta skrin yang 80 kali lagi tahan daripada yang dulu. Sekarang aku nak cakap pasal benda yang buatkan telefon ni is a bit controversial. That is dia punya in-display camera. Okay, kalau kau nak tahu, telefon ni actually ada 5 kamera. Belakang ada 3 and depan dia ada 1. So ada 4. Mana lagi 1? Dia ada kat dalam sebenarnya. Kalau korang tengok dekat sini, memang korang tak nampak sebab dia adalah in-display camera macam aku cakap tadi. Main camera dekat belakang ni actually semuanya 12 megapiksel. 10 megapiksel untuk skrin depan ataupun skrin luar. And finally, yang dekat dalam 4 megapiksel yang aku panggil in-display camera tu. Teknologi ni bukan lagi baru, tapi sangat baru untuk foldable screen ataupun foldable phones untuk bawa sensor yang ada dekat Samsung Galaxy Z Fold 3. Actually, dia ada algoritma dia sendiri untuk bagi gambar tu nampak lagi tajam. Tapi ada twist dekat sini. Satu benda yang ramai minta bila dapat guna main sensor untuk tangkap gambar selfie. Well, dengan Samsung Galaxy Z Fold 3 and Samsung Galaxy Z Flip 3, apparently korang boleh buat benda ni and gambar akan nampak thousands lagi better, lagi lawa. Sama juga dengan Samsung Galaxy Z Flip 3. Sebabkan dia boleh lipat and ada skrin dekat luar ni yang lebih besar. Korang boleh letak dekat mana-mana untuk nampak angle yang lagi cantik. Obviously dengan main sensor yang ada dekat dia, akan boleh dapatkan gambar tu lagi sharp and lagi lawa daripada biasa. Nampak macam korang ni tak yakin lagi dengan teknologi foldable phones yang ada dekat Samsung. Dia orang masih kena flip the idea, betul tak? Samsung dah letak IP rating dekat Samsung Galaxy Z Flip and Z Fold 3 dia orang. Ada satu pepatah lah yang kata, if you can't beat them, join them. Bukan perfect analogy, tapi bagi aku jelaskan. Dekat dalam hinge yang bergerak dekat dua-dua phone ni tersangatlah kompleks dan tak boleh nak tutup. Dan apa yang Samsung buat? Samsung decide untuk buat hinge ni anti-corrosion supaya air boleh masuk tanpa rosakkan hinge, and it's actually function. Not just that, dia actually boleh buatkan Galaxy Z Fold 3 punya hinge sangat kuat sampai dia boleh hold position dekat tengah, ataupun sepanjang kau buka foldable screen tu ataupun foldable phones, dia boleh stay. Benda ni bukan je bagi orang lagi yakin nak beli foldable phone, tapi bagi idea dekat jenama lain untuk letak IP rating. Samsung sekarang ni dah letakkan diri dia orang tinggi menggunung sekarang ni sebab tak ada orang buat apa yang Samsung buat. Fazli, Samsung dah hilangkan jenama Note. Dah tak ada Note dah lepas ni. So betul lah Samsung dah bunuh Note series. Jap. Sabar jap. Memang, tapi aku rasa it's for the better. Ramai orang dah start sedar actually Samsung launch almost identical smartphone setiap tahun. Dan aku pasti this one is better. Lagi layak nak ganti Note series kalau ikutkan. Pertama sekali, Samsung Galaxy Z Fold 3 dah support S Pen. Tapi disebabkan skrin dia lembut, Samsung buat S Pen yang khas yang dipanggil S Pen Fold Edition. Tapi kalau prefer skrin biasa yang dulu, cuma nak foldable phone juga, korang bolehlah ambil Samsung Galaxy Z Flip 3 ni. Sangat sesuai untuk korang, boleh guna skrin high refresh rate 120Hz lagi. Lagi best daripada phone biasa. And still teknologi yang sama macam Samsung Galaxy Z Fold 3. Paling penting sekali, user mestilah boleh take full advantage bila ada skrin besar macam ni, especially macam besar tablet 7.6 inches Samsung Galaxy Z Fold 3. Sepatutnya boleh buka tab banyak-banyak
and boleh tengok full and operate at the same time. Kalau tak ada beza lah kan kalau pakai skrin yang besar dengan telefon biasa, tapi boleh buat benda sama je. So dekat sini tak ada masalah kalau nak buka 1, 2, 3 tab tu sebelah-sebelah. Tu yang best bila pakai foldable phone. One UI yang dah optimize dengan sistem Android and obviously sangat lancar. Tapi Samsung bukannya nak tiru tablet sekarang ni, more like kepada laptop. Korang percaya tak? Bila korang buka Google Chrome contohnya, dia akan tunjuk tab asing-asing dalam menu kan untuk mobile. Samsung actually boleh letak full experience desktop dalam ni, so senang nak kerja. Dock boleh simpan dan akan ada dekat mana-mana je korang pergi atau buka app. Sangat function bila korang nak tukar-tukar tab dengan mudah. Tapi biasanya Samsung akan bagi option untuk multitask je. Bila dah ada Samsung Galaxy Z Fold 3, situasi macam tu dah berubah. Korang boleh buka banyak-banyak apps dengan mudah je. Lepas tu, Google dah boleh kerjasama dengan ramai developer untuk support Samsung. Dan akhir sekali, kebanyakan menu dan setting akan ada kelainan dia sendiri bila pakai versi full ni. Sekarang ni korang ingat tak yang aku kata foldable phones usually akan lagi mahal daripada telefon biasa? Sebelum ni kita sendiri pernah tengok harga cecah sampai 12k untuk foldable phones. Jom kita tengok first Galaxy phone dilancarkan pada tahun 2019 dulu. Masa tu semua tu je, tapi dah jangka dengan harga rumors yang ada. Tapi bila launch, harga dia cecah RM8,388. Clearly benda ni bukan untuk orang biasa-biasa. Tapi nampak perubahan bila Z Fold 2 was announced, yang orang kata tak banyak perubahan daripada yang asal. But harga dia makin turun, RM7,999. Tengok tahun ni, Samsung dah manage cost untuk bagi foldable phone boleh pakai dekat semua orang. Orang kata turun sampai RM6,699. Yes, dengan semua R&D and teknologi yang baru tu dengan harga yang lagi murah, ditambah pula kalau korang pakai Maxis resolution, lagi senang dia miliki melalui bayaran bulanan. Sekarang ni, Samsung berjaya tak cipta nama dia sendiri yang orang boleh kenal bila sebut nama Samsung. That is foldable phones. Berkesan ke tak? Aku boleh kata it's working. Dia boleh buat orang yakin dengan teknologi baru yang dah banyak improve. Practical dengan IPX8 rating, 120Hz screen on both side of the screen. Tu sangat besar perubahan, not to mention software yang buatkan telefon ni multitask lagi better daripada sebuah tablet. Samsung Galaxy Z Flip 3 ni harga dia RM3,999. Samsung Galaxy Z Fold 3 RM6,699. Tapi kalau korang nak lagi murah dan lagi jimat, boleh pakai bulanan, which is RM69 sebulan untuk Z Flip 3. Samsung Galaxy Fold 3 harga dia RM154 dengan Maxis resolution. And kalau ikutkan, boleh kata jimat RM1,500 bila korang beli guna pelan. And dengan semua pilihan ataupun apa yang aku tunjuk dekat korang, boleh kata korang boleh lipat masalah korang nak beli foldable phones. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, stay awesome and keep smiling, and I will see you guys on my next video. Bye!